Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Penyandang Parlimen Klang Charles Santiago memfailkan saman pemula terhadap Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, Kerajaan Malaysia dan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR susulan pembubaran parlimen yang dibuat Perdana Menteri kemarin. Saman pemula itu difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semalam bertujuan menghalang SPR daripada menjalankan pilihan raya umum PRU. Berdasarkan salinan saman pemula yang difailkan dan dilihat BH, Charles menuntut supaya satu deklarasi bahwa kuasa yang terletak pada Yang di-Pertuan Agung mengikut perkara 55-2 Perlembagaan Persekutuan hanya boleh dilaksanakan mengikut perkara 40-1 dan 1E. Perkara 55-2 membabitkan Yang di-Pertuan Agung boleh memprorog atau membubarkan parlimen. Peruntukan perkara 40-1 pula menyatakan Yang di-Pertuan Agung hendaklah bertindak mengikut nasihat pada menjalankan fungsinya di bawah perlembagaan ini atau undang-undang persekutuan. Yang di-Pertuan Agung hendaklah bertindak mengikut nasihat jemaah menteri atau nasihat seseorang menteri yang bertindak di bawah kuasa am jemaah menteri kecuali sebagaimana yang diperuntukkan selainnya oleh perlembagaan ini, tetapi Yang di-Pertuan Agung berhak atas permintaannya untuk mendapat apa-apa maklumat berkenaan dengan pemerintahan persekutuan yang boleh didapati oleh jemaah menteri. Manakala 1E adalah sewaktu menjalankan fungsinya di bawah perlembagaan ini atau undang-undang persekutuan jika Yang di-Pertuan Agung dikehendaki bertindak mengikut nasihat. Atas nasihat atau selepas menimbangkan nasihat, Yang di-Pertuan Agung hendaklah menerima dan bertindak mengikut nasihat itu. Charles juga menuntut satu deklarasi bahwa permintaan defendant pertama kepada Yang di-Pertuan Agung pada 9 Oktober 2022 untuk pembubaran Parlimen ke-14 adalah menyalahi perkara 40-1 dan 1E Perlembagaan Persekutuan kerana permintaan itu tidak dibuat berdasarkan nasihat atau berdasarkan kuasa am jemaah menteri dan oleh itu terbatal dan tidak sah. Beliau juga menuntut satu deklarasi bahwa pembubaran Parlimen ke-14 pada 10 Oktober 2022 seperti yang dimaklumkan melalui PU E320 tidak mengikut perkara 55-2 dibaca bersama perkara 40-1 dan 1E Perlembagaan Persekutuan dan tidak mempunyai kesan undang-undang. Justeru, Charles menuntut satu deklarasi bahwa defendant ketiga yaitu SPR tidak mempunyai asas undang-undang untuk mengambil apa-apa langkah mengadakan PRU termasuk tetapi tidak terhad kepada pengeluaran mana-mana right bawah Section 12 Akta Pilihan Raya 1958 dan pengeluaran sebarang notis bawah Peraturan 3-1 Peraturan Pilihan Raya Perjalanan Pilihan Raya 1981. Beliau juga memohon suatu perintah dikeluarkan Mahkamah Tinggi untuk menghalang defendant ketiga dan ejen perkhidmatan dan atau pekerjanya daripada mengambil sebarang langkah untuk mengadakan PRU berdasarkan kepada perubahan pembubaran itu termasuk tetapi tidak terhad kepada pengeluaran sebarang right bawah Section 12 Akta Pilihan Raya 1958, pengeluaran mana-mana notis bawah Peraturan 3-1, Peraturan Pilihan Raya Perjalanan Pilihan Raya 1981, dan atau daripada memberi kesan kepada mana-mana right atau notis sedemikian jika dikeluarkan. Beliau turut menyertakan afidavit sokongan yang antara lain menyatakan antara fakta menyokong saman pemula berkenaan termasuk banjir yang melanda pada Disember 2021 serta bantahan parti-parti yang tidak bersetuju dengan pelaksanaan dalam situasi ketika ini. Sementara itu, Charles ketika dihubungi mengesahkan tindakan terbabit sambil memaklumkan akan mengeluarkan satu kenyataan media mengenainya hari ini. "Salam, saya hantar kenyataan dalam masa terdekat," katanya secara ringkas. Kemarin, Perdana Menteri mengumumkan beliau mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong bagi pembubaran Parlimen ke-14. Ia selaras perkara 40-2-B dan perkara 55-2 Perlembagaan Persekutuan apabila Yang di-Pertuan Agong bertindak menurut budi bicara baginda untuk memperkenankan permintaan itu.